Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat datang ke channel BMXO. Hari ini kita ada dekat Stadium Darul Makmur. Okey, bersama dengan geng-geng Kuantan BMX. Ada tu siapa tu? Garu Adudu ada, Snook Gaut ada, Nibrista ada, Lomah Hakim ada. Okey, hari ini 9 Oktober 2021 kita ada Hari Sukan Negara 2021. So, geng-geng Kuantan BMX ini kita jemput untuk memeriahkan. Okey, dekat Stadium Negara. Stadium Darul Makmur. Hari Sukan Negara 2021 peringkat negeri Pahang. Okey. So, sekejap lagi juga kita ada penampilan istimewa daripada Botak Kuantan. Lokman Hakim. Dia jadi jurubahasa isyarat selakak. Okey, Botak freestyle Botak. Okey, kita nak kenalkan Botak depan MB. Dan juga yang pentingnya sekejap lagi saya bertugas jadi jurucal majlis. Okey. Snow, okey Snow. Jom, kita go kat sana. Jarang kita tengok geng-geng ni kumpul awal-awal pagi gini. Agak rare lah, agak rare seawal pagi. Ni baru 7.30 pagi dia orang dah ada dah sini. Lapor. Pergi cari makan dulu. Kita bergambar dengan ni Esko Kerajaan Negeri Pahang. Beli dah sukan YP Joe ataupun Bro Joe. Ni video tu. Saya hari ni ingin menunjukkan cabar tadi yang kepada sahabat-sahabat saya di BMX ni. Sama-sama menjayakan kelancaran. Hari Sukan Negara pada tahun ni. Tok, ejah bergayuh pas ni kita. Kita akan lekan kejohanan BMX di Majlis Kebahagiaan. Yes, itu dia. Okey. Brother Botak. Botak sedang melakukan aksi. Hani pula dah. Macam mana MC balik? Sampai. Tadi dekat MV. Gampang ke? Sang. Ini stadium Old Trafford. Bukan MV. Jangan sebut Old Trafford depan dia. Marah dia. Dan saya pun harap saya boleh kongsi pengalaman apa yang saya pernah bawa daripada competition international dan termasya-termasya besar ni saya boleh share kan. So itulah, anak-anak muda ni dia berbakat dan dia orang cepat belajar. Saya rasa satu hari nanti Malaysia mesti ada mesti mencapai peringkat yang tertinggi juga dalam bidang skate. Dah 2 tahun itu ini ya di motor. Tak, bukti kepada orang rumah. Awak ada kat sini. Hari ni saya ride dengan MB yang. Betul. Pas ni kita ride. Cik Wantara selaku ikon belia rompin. Alamak. Jadi apa pandangan tentang Hari Sukan Negara hari ni? Tuan-tuan cakap lah. Sebab cerita macam bola hari. Estek lah. Selaku jiran kepada pemain bola kebangsaan. Kenapa beliau tak terpilih untuk mewakili kebangsaan kali ni? Azam Aziz. Dia bagi muka baru lah. Bagi muka baru lah. Tapi hari ni kita, dia saja. Kita tengok result dia macam mana. Malam ni lawan Uzbek kata. Itu dah kena kita empat. Kenapa awak malam ni kena kita? Ranking lagi tinggi Uzbek. Hari ni tak kita 2-0. 2-0 menang. Dah kalah tu pasti menang tu susah. Betul tak? Kalau menang ajaib. Okey. Alah-alah duduk kat stadium ni tapi bukan Anfield.
Kau travel eh? Dah lebok base ke? Tempo grade, tempo grade. Api hambut panjang tu. Datuk yang bahagia Encik dan sesungguhnya kita berbangga kerana atlet kelahiran negeri Pahang ini telah mengharumkan nama negara ketika termasuk dah selesai apa dia? Oh, selesai dah kita. Lancaran tadi lah. Tapi kita tak selesai lagi ni. Kita tak selesai lagi. Makan budak lagi. Makan budak lagi. Tak apa. Kita cuba lapar mana-mana. Datuk-datuk YB-YB ni. Lepas tu kita nak ride last pukul. Nak ride juga. Mana lagi ni? Dapat serang jadilah. Itu kan program prasmian dah habis. So sekarang ni nak tunggu MB. MB yang ajak bergambar eh. Betul. MB yang nak bergambar. MB Farah nak bergambar. So lepas ni kita ride. Stand by dah, ready. Dia suka ni video dengan MB. Majlis dah habis kat stadium. Sekarang ni kita nak berkayuh tengah panas buta. Terbakar lah. Kayuh panas buta. Kentang lah. Tu dia. Ramai ni. Kita ada dua tim ni. Satu tim OS BMX Kuantan. Satu lagi tim kita. Kuantan BMX. Tu dia. Panas. Nampak bawah pokok je. Tunggu geng-geng ni. Yelah, bila dah ramai-ramai ni berpecah-pecah lah. Ya. Seorang ke hulu, seorang ke hilir. Benda pula. Geng ni Dedek mana? Dah mau hampir tengah hari ni berkayuh. Gila juga eh. Lama dah tak berkayuh tengah-tengah panas. Terima kasih banyak. Masin dia babi lah. Ajak memang. Ada duduk sama belah.
bukan tayar kan. Tayar hampir 18. Okay, attraction. Attraction Bandar Kuantan. Sebenarnya dulu lah nak ambil gambar kat sini lah. Tapi sebabkan tak boleh, PKPD lah apa benda lah. Betul tak buat lah? Tidak dibenarkan. Tak dibenarkan. So, tak boleh masuk ni Pahang sekarang. Alhamdulillah semalam 8 bulan dah start fasa 4. So, ini antara attraction baru lah. Nampak tu, Naga Tasik sini. Memang menjadi tempat mural-mural ni dekat back street ni. Ni postman ada. Netboot ada. Potong rumput. Potong rambut. Lembu. Surf. Ni bukan Zizan ni. Nampak macam Zizan Razak kan. Ikonik Taman Kerang. So ni sebenarnya extraction ni dah buat dalam bulan berapa dulu eh? Dan saya tak ingat lah. Jadi sepanjang-panjang lorong ni kalau tidak menjadi extraction. So sebelum ni majlis bandaraya tak bagi masuk. Tapi sekarang ni hasilnya dah boleh dah kot. Yelah fasa 4, takkanlah tak boleh lagi. Okey. Dah tengah hari ni. Dah pukul 12 dah. Gila juga ride-ride tengah hari ni. So apa-apa pun Majlis Hari Sukan Negara Negeri Pahang 2021 jalan dengan lancar. Okey, terima kasih kepada geng-geng Kuantan Backpack. Dia orang semua support awesome. So anda semua teruskan bersukan ya. Tak kira lah Hari Sukan Negara ke, tiap-tiap hari selagi boleh ride-ride. Pahang dah fasa 4, alhamdulillah. Sudah boleh ride. Okey, dari Stadium Darul Makmur. Jumpa lagi.